LPT3 Terengganu tunggu respon Kerajaan Persekutuan. Kerajaan Persekutuan telah meluluskan pelaksanaan kerja awalan bagi lebuh raya pantai timur LPT3 dengan kos RM35 juta. Pengerusi Jawatan Kuasa Infrastruktur Utiliti dan Pembangunan Luar Bandar Negeri Hanafi Ahmad berkata, pembentangan penuh laporan kerja awalan termasuk penentuan jajaran jalan yang muktamad dan anggaran kos projek kepada agensi pusat telah dibentangkan pada pertengahan 2022 untuk mendapatkan hala tuju dan seterusnya kelulusan pelaksanaan projek. Setakat ini, Jabatan Kerja Raya mengambil maklum berkenaan perancangan untuk pembinaan LPT3 dan menunggu keputusan kerajaan pusat untuk melaksanakannya. Lebuh raya LPT3 anggaran jarak laluan 122 km bermula daripada Kampung Gemuruh Kuala Terengganu tamat Tunjung Kota Baru. Anggaran kos awalan belum ada anggaran status semasa pelaksanaan kerja awalan. Beliau memaklumkan demikian bagi menjawab soalan lisan yang dikemukakan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jertih Ridwan Muhammad Nur yang ingin tahu apakah usaha kerajaan negeri untuk lanjutan pembinaan LPT3 pada persidangan Dewan Undangan Negeri di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu.